rotiri ka table. Hey, you can eat it, let's see. Oh, do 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 do. Mother, buy it again. Why do Mark of the Higgins a good eater? Mama! Hey, do! Mama, to do the dip. You're the new boy, I beat automatically. Hey, this is a call. How many people? Good place. Ini pergi berapa muka kundi pergi apa? Macam mana kundi macam? Ya asyik, ini kita pergi mana tu? Tadi roti tu. Lagi macam di kiri dah beli. Ini besi calu he, calu, calu, calu. Kita ada kupu yang ni lalu lalu, ada bawa sepuluh lagi. Pas ni kupu aje le, mau bawa kuri sumpal tu. Mac itu. Agar tak sorang selera. Saya ada kasih. Look, check for dog, don't.
যে বলো চটপটা টম টম যা মই তেটা মান হয় তই তা মান চটপটা টম টম স্টাইল ও